Fight! On. Fight. On. Four. Do it. Take. The. Ball. Make. Score. Win. This. Game. Onward. Four. The. Green. And. Gold. Push. Back. Push. Back. Bring. Us. Fame. Fight. On. Fight. On. Four. Zealand. Over. One. Over. Aw. We. Shall. Rain. Fight. Ducks. Fight. Fight. With. All. Your. Might. Zealand. Win. This. Game.